Hai, Assalamualaikum. Anda bersama dengan saya, Diana Amir, dalam hashtag Salam Jumaat. Okey, hari ini kita nak kongsi tentang satu konsep iaitu tabayun, iaitu kita selidik dahulu maklumat yang kita peroleh sebelum kita sampaikan berita itu kepada orang lain. Okay, macam ni. Selalunya kita akan dapat maklumat tu dan kemudian kita terus sampaikan kepada orang lain tanpa kita selidik adakah benar fakta tersebut. Tapi sebenarnya, sebelum kita sampai kepada orang lain, kita perlulah untuk selidik dahulu sama ada ia daripada sumber yang ahlinya ataupun daripada web yang sahih. Dan kemudian, kita perlu untuk pastikan sama ada berita tersebut bermanfaat ataupun rasional ataupun tidak. Okey, kalau rasional dan juga bermanfaat, barulah kita boleh share kepada sahabat-sahabat yang terdekat. Okey, itu sahaja daripada Diana untuk kali ini. Jangan lupa hashtag Salam Jumaat. Assalamualaikum.